Wow, ada bilik baru lah. Yang ni jenama apa ni tak tahulah. Tapi kita kena unboxing dulu sebab macam page boleh kalahkan takara. Tu kita tengok. Okay. Okay guys. Inilah dia. Bilik flip yang terbaru yang dikeluarkan oleh Popular Toys. Kau tak nampak. Tak nampak. Okay. Tengok macam bilik ni macam bilik metal bus. Tengok macam versi. Okay. Ini kita dah buka dah. Ush. Laju macam laju terbaru lah. Petik. Suap laju. Jin Holy Sword Launcher Beyblade Battle Series. Okay, Beyblade 2 Super System dan Beyblade ke 136 starter. Tengok sini ada Neptune Beyblade Neptune Armored Surfer Layer Neptune's Attack Arm Attack. Yang ni Driver je Surfer. Kalau kita tengok dekat tu jap. Tak apa lah sekejap lah. Okay, yang ni ada macam gimmick tu. Features Upper Knife. Okay, Lower Knife. Oh, macam ni macam Rotate punya ni. Dapat sekali launcher merah. Okay. Tak malah. Jom buka. Satu lagi ni. Sekejap. Jom buka. Sini dah buka dah. Cuma dah buka dah semua sebelum unboxing lagi. Okay. Buka. Dan okey, inilah ni dia punya player, disc dan driver. Yang ni semua launcher. Oh, yang ni sebelum ambuk sini shooting ni dah main dah. Sampai adik kami pun bagi patah dia punya yang ni tali punya tu. Okey, kita buka tepung. Okey, sekarang ni kita ada kita ambil ni dulu. Okey, yang ni driver. Yang ni driver Surfer. Sekejap tengok ikon. Kau tak nampak. Tak apalah. Kau boleh tengok rupa dia. Beyblade ni macam Beyblade stamina punya. Yang ni pun macam horror suit punya. This ni. This. Armored tapi tengok kat sini macam. You. Tu. Tu ni. Ni. Ha ni. Ha tu tu tu. Tengok tu. Macam horror suit punya. Jadi. Yang ni pun jenis stif, stamina. Okay. Kita tengok kat leher dia. Oh, memang betul-betul. Betul-betul metal. Oh. Kalau lawan dengan Rita Katori ni, kalah ni. Okay, jom kita
akak aku namakan Beyblade ni berdasarkan nama Amar Amir ni Acid kita namakan Beyblade ni Acid Ashura. Gabungan dia Acid Anubis dan Pushin Ashura. Yang ni Beyblade stamina. Buat ni kita kena letak sini. Yang ni right spin tau. Okay, dan letak sini. Yang ni pastikan dish dekat dekat ni nak atas. Okey, dan masuk pusing. Oh, ketat. Jap. Balik. Yang ni dia tak dash. Sebab yang ni warna putih. Okey, masuk kat. Okey, inilah isi Ashura dot armor dot safety. Okey, tu kita better. Tapi sekarang ni PKP yang kami buat kat rumah. Kami buat kat tu kami kat kampung tak boleh. Tu, sorry lah. Kita buat part 1 dulu.